Dah bosan masak sup dengan lobak putih? Jom buat braised lobak putih dengan ayam ini. Sangat sesuai makan semasa musim sejuk. Let's go! First, kita marinate ayam dulu. Tambah 2 sudu kicap masin, 1 sudu sos tiram, sedikit lada putih. Okay, sekarang boleh gaul-gaul sampai sepati. Marinate sekurang-kurang 2 jam. Next, kita buat sos. Tambah 2 sudu kicap masin, 1 sudu sos tiram, 1 sudu kicap pekat manis, sedikit minyak biat. Mesti tambah secret recipe saya, nyonya sambal sosmama. Sambal ini sedap gila. Sangat pedas dan sangat cukup rasa. Korang mesti beli 1 nyonya sambal dan cuba sekarang. Jangan risau, sambal ini halal. Letak 2 sudu nyonya sambal, kacau-kacau dan letak tepi dulu. Panaskan kuali dan tumis bawang putih. Masukkan bawang merah atau bawang kolen. Selepas naik bau, kita boleh masukkan ayam yang berat tadi. Masak sekejap. Sekarang boleh masukkan lobak putih, bau sepati dan masukkan sos yang disediakan tadi. Tambah air yang secukupnya dan tutup periuk, biarkan selama 20 minit. Dah siap. Tengok sangat sedap. Selamat mencuba dan jumpa lagi.